Semalam kita stop until 2011, 2012. Just cover for question number 4, A, B and C. Dulu dia punya style ada dalam satu tahun tu ada 2 question sebab tak silap di dalam section A dengan section B macam mana tak boleh pilih lah soalan mana. Tapi kalau awak nanti semua wajib jawab. Alright, so kita akan sambung dengan question number 8. So question number 8 states that a buffer solution was made by dissolving a mixture of sodium acetate, CH3COONA, and acetic acid, CH3COOH in water. Can I know these two combinations? Sebab dia dah kata buffer solution, how many types of buffer solutions do you need to know? 2. 2. Okay, what are they? Acid and basic. Yeah, acidic and basic. Antara dua tu, kalau kita tengok combination of CH3COONA dan juga CH3COOH, awak rasa dia acidic or basic? Acidic. Acidic, okay good. Ni adalah acidic buffer solution Kalau acidic buffer solutions, kita jot down sikit. Acidic buffer, dia consist of apa dalam tu? Apa dia punya components? Weak acid. Weak acid. Yes. Conjugate base apa tu? Conjugate base. Bila digabung dengan Na, apa nama dia? Conjugate base apa? Acid jadi conjugate base, betul. Tapi kan conjugate base kita species that lose hydrogen. Bila lose hydrogen, dia mesti dalam bentuk ion, right? Yes, yes. Now dia dah gabung dengan Na, kita pasti panggil dia conjugate base sahaja ke? Conjugate base salt. Yeah, conjugate base salt. Okay, good. Okay, recall balik. And then dia minta explain how the buffer maintains the pH of a solutions when a small amount of strong acid or strong base is added to the buffered solutions. Dia ada cakap tak spesifik nak acid saja yang ditambah? Ada tak dia kata addition of acid sahaja ke dia bagi tahu dua-dua? Dua-dua. Dua-dua maksudnya awak kena explain dua-dua lah kan? Ya. Okay, right. So first kali saya ajar awak macam mana kita nak buat benda ni. Kita kena keluarkan apa dulu? Kita tahu dari acidic buffer solution, kita ada these two components. Each of them will dissociate on their own kan? Betul tak? Betul. Kalau kita dissociate, contoh kita dissociate with acid dulu. CH3COOH plus H2O, kita akan dissociate partially or completely? Partially using this reversible arrow, kita akan dapat CH3COO minus plus with H3O plus kan? Yes. Okay, and then conjugate base salt kita adalah CH3COONA. Dia adalah salt, jadi kita nak completely or partially dissociate them. Completely because dia adalah salt, comes from strong and weak species, so dia ada that hint of strong species, jadi dia akan dissociates completely by using the single directions arrow. Then you will get CH3COO minus plus Na plus. Okay, ini kita baru asingkan, kita baru dissociate both species. Tetapi when it comes to buffer solutions punya action, kita kena ambil dua-dua ni ke kita kena ambil satu sahaja yang comprises everything? Yang ada everything. Okay, can I know how are you going to form that yang ada semua tu? Macam mana awak nak form dia? Dia akan undergo reaction apa pula kalau semua benda nak ada? Hydrolysis. Yes, hydrolysis. Sekarang ni kita ada dua benda yang kita tak sure siapa nak undergo hydrolysis. Awak rasa antara CH3COO minus dengan CH3COOH, siapa yang akan undergo hydrolysis? CH3COO minus. Can I know why?
I'll give you hint. From the dissociations here, kenapa kita pilih CH3COO minus instead of CH3COOH to further react with water? There are more. Yes, CH3CO. there are more. Betul. From these two dissociations, you got both CH3COOH, CH3COO minus form kan? Yep. Yes. So dia banyak, bila banyak dia boleh react. So kita pun keluarkan dia. CH3COO minus plus ni saya tak buat state dia, saya nak jimat masa, nanti awak buatlah. CH3COO minus plus H2O. Okay, lepas tu dia akan ada reversible arrow ni, kita dapat balik CH3COOH plus with H2O. So kita bila kita nak discuss tentang buffer solutions, nak explain, kita akan guna ni sahaja. This final equation kat bawah ni. Okay. Antara CH3COO minus dengan CH3COOH, siapa yang akan jadi acid, siapa yang akan jadi base? Between these two, siapa yang akan jadi acid? CH3COOH. Okay, CH3COOH will become the acid whenever you are going to add base, this acid yang akan neutralize. Kalau base yang masuk, this base yang akan neutralize. Okay, itu clear? Yes, miss. Okay, so from these chemical equations ni lah yang kita nak tengok siapa yang nak buat reaction. So, bila awak dah form ni, awak dah selamat lah. Dia bukan setiap kali awak nak explain tu kena form. At least you form, give some reasoning. Kenapa nak kata dia ni yang akan neutralize? Kalau tiba-tiba awak explain, acid yang akan neutralize. Orang tak tahu kenapa dia yang nak kena neutralize. Then you have to form this equation first lah. Sebagai dia punya reference Miss, Okay, apa ni? Okay, can I ask why the water is the product? Why the, sorry, why the water is product, sorry H2O plus now. Yelah. Thank you. Sorry, OH minus lah kan? Saya yang tak balance. Kan betul tak? OH minus kan dia dah ambil H. Betul. Okay, sorry. Thank you. Alright, jom kita explain. So you need to explain. So explain ni quantitatively ke qualitatively? Dia ada cakap tak? Tak. Dia tak ada cakap. Okay, it's either qualitatively or quantitatively. But do you have the capacity to explain quantitatively from the question? Ada tak dia bagi value? Tak ada. Tak ada. Up until here tak adalah kat bawah tu untuk calculations ni. Jadi awak pun explain lah dari segi ayat qualitatively. Okay, so first kita akan try to add a small amount of strong base, let's say. Awak pun buatlah nombor satu, bukan satu. Buatlah satu. Ataupun tak buat satu pun tak apa. Awak tulis addition of small amount strong base. Okay, dia mesti bagi tahu small amount of strong base ataupun when adding small amount of strong base. Okay, sekarang ni bolehlah terus bila dah bagi tahu awak nak masukkan sedikit amount of strong base, siapa yang akan neutralize? Tadi kita cakap CH3COOH. yes, buat dulu dia punya reaction. CH3COOH plus with OH minus, sebab dia ni adalah strong species. Kita kan nak buat neutralizations, dia akan guna single directions arrow, dapat balik CH3COO minus plus with H2O. Okay, so benda ni sebagai kiranya dia aid your explanation. So awak sambunglah explain, awak cakap CH3COOH in buffer solution will neutralize apa? OH minus from siapa kita dapat? Acid. From strong base lah OH. Boleh. Okay, bila kita dah kata CH3COOH in buffer solution will neutralize OH minus, what's the next point? Bila ni neutralize, siapa yang akan being formed? Apa? CH3
O minus. Okay, what will happen to your amount of CH3COOH and CH3COO minus? Increases. Yes, concentrations of CH3COOH increases. While what happened to the concentrations of CH3COO minus? Decrease. Decrease. Okay, so to second point. Bila increase, bila decrease, what will happen? Mestilah dia jadi tak apa ni kan, tak apa stabil kan? Apa kita punya explanations? Kalau kita form ions, adakah dia akan replace ke apa benda? Apa explanation dia? Replace. Yes, awak kata CH3COO minus will replace some of CH3COOH used. Okay, bagi tahu dulu. But then, ada tak pH buffer tu berubah banyak? Tak. Tak. Awak cakap lah. But pH of buffer solution is not much. Affected. Yes. Itu cara explain dia. Okay, itu baru satu. Awak kena explain untuk siapa lagi satu? Strong acid. Strong acid pula. Kalau kita tukar dengan strong acid let's see, saya buat yang merah pula, acid. Okay, kalau strong acid, dia punya reactions akan berlaku antara siapa akan neutralize dia? CH3COO minus. Ya, awak tukar je. CH3COO minus in buffer solution will neutralize apa? H3O plus. Ya, from siapa kita dapat H2O plus tu? Acid. Ya, and then what will happen to the concentrations of CH3COOH? Decreases or increases kalau kita neutralize CH3COO minus dengan H2O plus? Increase. Decrease lah. Dia terbalik Wak. Kan kita tukar ni. Sini kita tukar CH3COO minus plus H3O plus. Kita akan dapat CH3COOH kan? Dengan OH. Saya conteng dekat sini sebab bila kita dah tahu nak explain pasal base by using the same buffer, means kalau awak masukkan acid pula, dia akan jadi the other way round. Okay. Okay, miss. Okay. So CH3COOH awak makin bertambah kan? Bertambah lah Makis. Sorry. Ke explanation saya tadi silap? Yang tadi silap kan? Kenapa tak ada siapa cakap? Betul tak yang tadi silap? Tadi decrease. Yang ni increase. Yang ni increase. So bila kita tukar acid, CH3COOH makin bertambah lah kan? Betul. Increase. While CH3COO minus decrease. Terbalik je. Belum nak masuk ke kelas? Sorry, kejap. Okay. And then, tadi kita form CH3COOH, CO minus. Kalau kita form CH3COOH, adakah expression kita sama yang replace some of the CH3COOH used tu? Kalau kita form weak species, kita tak akan kata dia replace, kita akan kata apa? Donate. CH3COOH kan weak acid kan? Betul. Weak acid dia akan dissociate macam mana? Completely ke partially? Partially. Yes. CH3COOH is a weak acid. So they will dissociate partially. Tukar kat sini. Partially. Apa tu? Conclusion sama. pH of buffer solution is not much affected. Okay ke? Kalau dari segi explanation, sama je. Kalau dia minta explain, ini je explanation dia. But first, you need to form these chemical equations yang kat sini. Lepas tu kena bagi tahu siapa yang ditambah. And then provide the chemical equations that you're going to explain. And then barulah kita provide dengan explanations. If you look from this question, kita ada 16 markah. Tak apa, kita
Kita buat dulu, nanti kita tengok markah dekat mana. Okey. Alah, tak muat ni. So. Okay, jap saya tambah page. Okay. Next one, kita ada an amount of 0.984. Sekejap. Okay. An amount of 0.984 of CH3COONA was dissolved in 100 ml of 0.1 molar CH3COOH. Okay. To make an acidic buffer, calculate the pH of the buffer solution. So you need to calculate the pH of the buffer solutions and then state all the assumptions made. Assumptions tu kalau awak ada assume X is small ke apa, itulah assumptions yang dia nak tahu tu. Alright, so how do you start doing this? Kita ada amount of salt kat sini was dissolved in 100 ml together with the weak acid with 0.1 molar. Okay, dia minta calculate the pH of the buffer. Okay, calculations of buffer will they be the same as in individual solutions? Maksudnya yang ada satu species je dalam solution tu. Sama tak cara kira pH dia? Lain. Lain. pH kalau guna buffer solution, kita kena guna apa nama equations tu? Henderson-Hazelbach. Since you already have this acidic buffer, it means you are going to start with pH punya calculations kan? Ya. Okay, boleh tak saya tahu macam mana Henderson-Hazelbach punya equations? pH equal to pKa pKa plus log concentration of conjugate base awak divided by concentration of weak acid. Concentrations of weak acid. Okay, now do you already have your concentrations of weak acid? Dah Yes. ada concentration of weak acid? Ni dia 0.1 molar. Untuk awak punya conjugate base dah ada belum? Belum. Kita sekarang information tentang conjugate base adalah mass dan juga volume. Boleh tak daripada mass dan volume ni kita cari concentrations? Boleh. Macam mana nak cari concentrations? Kena buat apa dulu? Cari Mol dulu. Okay, good. CH3COONA, dia punya mol kena ada mass dululah 0.984 gram divided by what is your number of mole? 12 tambah 3, 15. 15 tambah 12, 27. 27 tambah 32, 29. 59 tambah 23, 82 kan? 82. Okay, good. So this gram divided by this gram per mole, you will get number of mole of berapa? 0.012. Yes, 0.012. Don't forget the mole. And then in order for you to find the concentrations, awak kena divide by mil, right? Ya. In mil or liter? Liter. Liter, good. So 0.012 divided by 0.1. And lastly, what is your concentrations? 0.12. 0.12 molar. Okay, now you've got your concentrations of conjugate base salt, you've got your concentrations of weak acid, and then what about the pKa value? Ka dah ada belum? Dah. Dah ada, so bolehlah masuk terus. Okay, kita boleh masuk je terus. pKa awak masihlah P tu adalah negative log. 1.8 10 to the power of negative 5 plus with log concentrations of your base is 0.12 divided by concentrations of weak acid 0.1. So lastly dapat berapa pH? 4.82. Okay, 4.82. This is your final answer lah. Okay, kalau kita tengok markah dekat mana, kita bagi markah untuk kat sini dulu Tadi 16,
Markah pertama dari calculations adalah the substitutions, and then the number of mole you've got here, and then kat sini satu markah, dekat sini pun satu markah. You provide with this ni saya tak culah, saya bagi kat sini lah. Saya bagi kat sini satu, the substitutions, and then you've got your final answer. So dah berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Means yang tadi tu 10, mari kita tengok dapat tak 10. Markah pertama dapat daripada sini satu. Bagi tahu tambah apa? Kat sini lah. Sini saya bagi 2 lah sebab it's either this one or this one. Dah 1, 2, 3. Lepas tu bagi tahu 4. Kalau bagi tahu satu lagi 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, dapatlah 10. Maksudnya conclusion kan sama kan? Dua-dua pun akan not much affected kan pH dia. Kalau tambah antara salah satu tu. Ya. Okay, so dapatlah 10 markah. Yang tadi tu 6 markah. Dapatlah 16 total. Okay, proceed. Lactic acid HL is a monoprotic acid. Maksudnya acid yang ada satu je hydrogen, mono. An aqueous solution is 0.15 of 0.15 lactic acid has pH of 2.43. Calculate the Ka value. So bila dia kata lactic acid, sebenarnya monoprotic ni adalah hint untuk bagi tahu dia ni is weak acid, right? Yes. Okay, lepas tu dia dah bagi awak the concentrations for this lactic acid together with Ka. Obviously dia ni adalah weak acid. Bila kata je weak acid, lepas tu dia minta awak cari Ka. Ka itu belongs to constant at equilibrium. Okay, what is the first thing comes to your mind when you need to find Ka? Means kena ada apa dulu? Chemical equation. Betul. Untuk dapatkan apa? I stable. I stable, betul. Lepas tu daripada I stable kita nak cari macam nak kira Ka. Ka tu datang pada mana selain I stable? pH. Expression. Oh yeah, expression Right. first. pH tu is part of information yang dia akan bagi awak information tentang mungkin concentrations. Okay, so good. Kita start lah. Kita start buat yang B ni. Okay, first kena buat dia punya reaction dulu lah. Kita ada HL sebab dia weak acid. React with water, undergo partial dissociations to get L minus and also your H3O plus. Okay, then you're going to have these concentrations initial in molar, change in concentrations also in molar, in concentrations at equilibrium, the one yang kita nak masuk dalam Ka expression. So you have the informations lactic acid with initial concentrations of 0.1, water in liquid state dashed. Lepas tu L dengan H2O plus at the moment 0, belum terhasil. And then in terms of its change in concentrations, kita letak unknown minus X dash positive X. Dan kita gabungkan 0.1 minus X dash X and also X. Okay, kalau kita tahu memang kita kena cari Ka expressions kan. So what is your Ka expression? Someone please tell me what is your Ka expression? Square bracket Square H3O bracket. plus. Okay, dengan H2O plus Square ni. bracket L minus over square Over. bracket HL. Okay, square bracket HL. Okay, usually you'll be given informations about bila dia minta cari concentration ke ataupun Ka ke at equilibrium, dia akan bagi satu hint kan? Yes, Miss. Kat sini hint yang dia bagi hanyalah pH. Apa yang pH boleh bagi tahu kita? Sebab awak tak ada info tentang concentrations ke apa kat equilibrium ni yang boleh dapatkan X. Apa yang pH boleh bagi tahu kita? Concentration H plus. H2O Yes, plus. concentrations of H plus. So awak bolehlah buat kat tepi ni sikit. pH equal to negative log H3O plus equal to berapa dah tadi? 2.43 kan? So bila awak tekan calculator, awak akan buat shift log concentrations. Nanti awak dapatlah berapa dia punya H3O plus, berapa concentration H3O plus yang awak dapat bila awak shift log dia.
Dapat apa? 3.7125 darab 10 kuasa negatif 3. 3.7125 7115. 7154 lah kita ambil. 54 10 power of negative 3 molar. Okey, KA awak pun tak habis lagi. Kita kena tengok yang dekat sini. Kita ada x square divided by 0.1 minus x. Okey. Ya Allah, kejap. Dia tak detect apa saya. Okey, so sekarang ni kita assume je lah. Kita assume dia kecil kan. Kita assume dia kecil. Assume x is very small, therefore 0.1 minus x can be considered as 0.1. Ada kawan awak yang tanya saya, Miss, dia tak faham sangat pasal assumptions. Boleh tak kalau dia tak nak buat pun assumptions? Boleh je sebenarnya awak. Boleh je, tak ada masalah. Sebab kalau katalah kalau kata awak tak buat assumptions pun dapat value lebih kurang sama, assumptions pun lebih kurang sama. Kalau dia punya difference tu adalah less than 5%. Kalau lebih tu yang dia akan bagi value yang sangat significant. But then kalau dari question ni dia dah bagi tahu kan, state all assumption. Ni soalan mana? Oh, tu soalan atas lah, sorry. Okay, kita tak buat macam tadi. Okay. So kalau awak tak sure, awak tak payahlah buat assumptions. Tapi selalunya yang weak-weak ni dia ada assumptions. Tapi kalau katalah tak nak buat pun tak ada masalah. Cumanya bila awak nak tekan calculator, kan kalau denominator tu kan dia kena expand. Nanti awak akan dapat ax squared bx dengan c tu kan. Kalau awak buat mathematically dia. Dia jadi macam complicated lah sikit. Kalau awak ignore kan awak akan boleh search saja kan value dia kan. Betul. So ikutlah awak punya mana yang awak rasa selamat ke apa. Kalau buat assumption always check. Kalau tak buat assumptions dia berat sikit kat situ lah macam tu. Tapi 7.3 always buat assumptions. Sebab salt tu sendiri dah slightly soluble. So bila dia dah dissociate tu sangatlah kecil sikit je dia punya perbezaan pun. Sebab tu kita always assume dalam 7.3. But for 6 and 7 and the rest of the chapter 7 yang lain tu kena check dulu. 6 kena check. 6 macam tak ada, 7 kena check. Okay. Okay. So nanti kalau kita assume, saya bagi je tulis final answer KA awak. Betul tak? Dapat 1.38 10 to the power of negative 4. Dapat tak? Betul. Okay, sekejap saya check. Kalau kita check X awak ni, dia adalah, what is your X? 3.7154 10 power of negative 3 divided by 0.1 times 100%. Okay, dapat 3.7% je. Maksudnya kecil lah, less than 5. Okay, next one. What is meant by endpoint and equivalence point? Ms. Balkis, for our chemical equation tadi have to put the state of this. Ya, kena letak. Saya yang tak letak. Okay. Alright. Okay, proceed to this one. What is meant by endpoint and equivalence point? Yang ni bila saya tengok awak punya practical test, lab report tu memang ada masalah. Awak tak faham apa maksud endpoint, equivalence point. Saya ulang balik. Equivalence point is a point at which both acid and base has completely been used. Maksudnya asalnya kita patutnya guna 25 mil, yang ni pun 25 mil, habis digunakan. Kat situ dah kosong-kosong dah ikut kan. Okay, tapi adakah dia bagi tahu yang itu dah reach endpoint ke apa? Okay, endpoint pula dia kita tahu bila indikator bertukar color. Tu beza dia. Dia ada beza tapi value diorang ni bila kita buat eksperimen kena dekat barulah kita boleh kata okay, once dia habis sepatutnya dia kena bagi tahu ini adalah endpoint. Okay, most of you hari tu jawab dia minta equivalence point. Dia cakap yang equivalence point tu adalah bila dia tukar color. Salah lah kan? Dia tak membawa maksud tu walaupun diorang tu lebih kurang je. Faham itu? Okay.
Faham tak So sayang lah markah hilang kat situ sebab dia dah bagi tahu dekat introductions. Betul ada juga yang jawab bagi jawapan bukan ikut introduction. Saya tak tahu mana dapat jawapan dia. Yang tu maksudnya tak faham instructions lah. Orang suruh guna teori dalam kertas tu pergi cari tempat lain. Itu maksudnya lah. Exam awak nanti awak kena hati-hati juga. Kadang dia bagi awak, kan nanti nak jawab objektif. Bila objective questions ni dia lagi susah sebab dia boleh bagi awak pilihan yang lebih kurang. Tapi nanti awak confuse mana yang paling tepat. Okay. So kena clear endpoint dengan equivalence point ni. So equivalence point masa saya cakap tadi lah, dia punya answer kalau by definitions is the point in the titrations when a stoichiometrically equivalent amount of acid and base have combined. Maksudnya awak bagi tahu kalau nak tukar ayat dia, amount of acid and base used tu dia dah achieve macam stoichiometric point coefficient dia sama. Bukan kalau coefficient dia punya value lah dari segi eksperimen. Tapi endpoint pula is just a point where the titrations tu dia akan tukar color bila indicator dimasukkan dalam tu. Itu sahaja. Kalau tengok markah ni, 4 markah tau. Maksudnya setiap satu ni 2 markah. 2 markah, 2 markah. Okay, yang definition tu saya cakap mulut je lah. Saya tak tulis kat atas ni. Okay, now proceed to question B. Kita ada titrations. Titrations is in which subtopic? 7.1, 7.2 or 7.3? 7.2. 7.2, good. Okay. So titrations. Titrations ni mesti ada setting dia macam mana? Ada apa je? Kena ada apa? Titrate, analyte. Dengan analyte. Apa nama, Allah lupa je. Apa nama apparatus yang hold the titrant? Burette. Burette. Kat atas ni kita ada titrant. Dekat bawah ni kita ada Conical flask. conical flask. Dalam conical flask ada apa? Analyte. Dan juga Indicator. Water. Eh, apa tadi? Indicator. Yes. Indicator. Buat reaction tak ada indicator, dapat tahu tak reaction tu stop bila? Tak. Tak dapat. Okay. So mesti tahu yang ni dulu. In any questions, bila dia nak tanya tentang pH yang melibatkan titrations, kena tentukan dulu siapa titrant, siapa analyte. Usually analyte ni kita dah ada dah amount dia dalam bawah tu. Means concentration dah bagi. Kalau eksperimen concentration belum bagilah sebab baru nak tahu. Tapi kalau dalam setting soalan teori, yang dalam analyte ni dah tahu concentration, dah tahu volume. Satu. Kalau titrant, kita baru nak tambah. So concentration je tahu, volume belum tahu. Okay, from this question, a titrations of 25 ml of solution 0.15 molar HNO3, the nitric acid, means dia dah bagi belum both volume dengan concentrations? Yes. Dah bagi juga. Okay, so kita boleh kata ini ni lah. Okay, tapi tak habis lagi. Betul ke dia ni adalah analyte? Require. Okay, bila sebut require, memerlukan. Bila masuk ke memerlukan, dia ni memerlukan tu datang pada something else yang baru nak dibuat kan? Ya. Kalau kita tengok setting ni, siapa yang memerlukan? Analyte ke titrant yang memerlukan? Analyte. Analyte. Jadi bolehlah kita kata yang awal tadi analyte. Walaupun yang satu lagi tu dia diberi volume, tapi sebab kita tahu yang memerlukan adalah analyte, means the rest of this sentence belongs to titrant. Okay. Dia tengoklah setting nak bagi apa, volume ke concentrations ke. Okay. So to reach the equivalence point at which dua-dua ni dah habis digunakan. Okay, calculate the pH of solutions before the additions of NaOH. Bila sebut before the additions of NaOH, dah bagi tahu belum berapa banyak NaOH yang nak ditambah? Belum. Belum. Belum? Dah bagi tahu belum require ni? Dah. Bila dah bagi tahu, kalau dia kata sebelum ditambah, maksudnya NaOH awak berapa volume dia? Kosong. Jadi awak punya pH akan belongs to only analyte kan? Betul. Okay, so your nitric acid ni is a strong or weak acid?
Look at the Strong. questions. Dia ada bagi info apa? Strong. Okay, strong. Kenapa awak kata strong? Kenapa bukan weak? Sebab tak ada K atau KB. Good, tak ada Ka. Bila tak ada Ka, sebab kita ingat balik, pH nak cari ni, dia sama ada negative log ataupun Henderson lah. Tapi kalau weak acid, dia akan bagi Ka. So tak bagi ni, and tengok juga nama dia, nitric. Bila ada ik kat belakang, dia adalah strong acid. So nitric acid ni is a strong acid. Jadi, what kind of equations can be made here? By using single arrow or reversible arrow? Single arrow. Okay, so kita pun start HNO3 plus with H2O lah. Kita tunjuk, tak kisah pun nak tunjuk tak apa pun, tak tunjuk pun tak apa kalau strong. H3O plus with NO3 minus. Untuk strong acid, kita nak guna I stable ke show the dissociation? Tak. Tak, kita guna table apa? I IF, good. Initial dengan final. HNO3 dah ada belum dia punya concentrations? dah. Dah kan? Okay, so once kita dah habis dissociate, kita ada lagi tak tinggal final? Tak ada. Dia dah habis. So same goes to this one lah. 0, 0. Lastly dapat 0.15. 0.15. Okay, so bolehlah kita kira pH awak. So pH awak kira macam biasa. pH is equal to negative log H3O plus, masukkan value, lastly you'll get 0.824. Kalau tengok value 0.824 ni, kita tahu kalau acidic, pH dia berapa? Less than 7. Less than 7. Ni approaching 7 ke way lower than 7? Way lower. Way lower. So kalau way lower, dia sangatlah kuat. Okay. So markah dekat mana? So you'll get 1 mark for this and also for this one. So dapatlah 2 dah daripada 4. Means the other 2 akan belongs to the concentrations of NaOH solutions at equivalence point. Okay, bila dekat at equivalence point, dia minta concentrations of NaOH sahaja. So how do you determine this? Kita tahu kalau equivalence point, kalau dia minta awak cari point, kiranya pH dan juga dia punya volume, kita kena buat apa? Salt hydrolysis lah, MAVA, MBBB kan? Betul. Okay, tapi case ni kita nak buat salt ke? Dia tanya pasal salt ke? Tak. Tak, dia just tanya berapa concentrations NaOH solution ni dekat equivalence point. Tadi kita faham equivalent point ni di mana dua-dua dah habis digunakan kan? Betul. Kalau dah habis, ada lagi tak concentrations? Ya? Tak ada dah kan? Okay. So, kita boleh cakap, okay, first awak tunjuk dulu dia punya reactions. Yang kali lain pula, hijau. Kita kan first react HNO3 plus with sodium hydroxide to get tambah pula. Single directions arrow, dapat your salt NaNO3 together with water kan? Yes. Okay, at equivalence point kena bagi tahu. At equivalence point, apa yang terjadi? Sodium hydroxide dah guna habis belum? Equivalence point what? At equivalence point, sodium hydroxide will react partially or completely? Completely. Will react, yes, completely. Kita sekarang ni tengah translate these equations. React completely with HNO3. So bila kita bagi tahu ni, dapat 1 markah. Okay, bila dia react completely, apa yang dia boleh cakap pasal concentrations? Masih ada ke tidak? Tidak. Tidak. So kalau tidak, berapa je value dia? Kosong. Macam tu je Wak. Dia tak semestinya kena kira akan dapat value. Kadang kosong pun adalah jawapan. Okay? Soalan ni famous lah. Dia selalu keluar juga. Tahun lepas pun keluar. Soalan-soalan yang macam nak tanya pasal equivalent points, tanya berapa. Kononnya nak kena kira padahal tak kira pun. Okay. Alright, boleh.
Boleh. Okay, another marks dekat sini lah. Awak bagi tahu yang dia punya concentrations adalah 0. So 4 markah. Okay, next Yes. one. Yes. Kalau ditanya concentration of nitric acid pun 0. Yes, habis. Okay. Kalau dia tanya volume, yang awak pergi kira yang MAVA, MBVB tu. Okay. Okay. Miss, Yes. ada kemungkinan tak dia nak tanya concentration of NaOH yang perlu digunakan? Yang perlu digunakan. Yang guna MAVA equals to Yes. Boleh juga. NBVB untuk cari NB. Boleh? Macam mana soalan dia tanya? Dia boleh tanya juga. Yang ni dia tanya concentrations of NaOH solution at equivalence point. Kalau dia nak tanya yang tu, dia akan tanya what is the concentrations of NaOH solutions used. Macam tu je. Oh, okay. Kalau dia dah Thank you, mention Miss. at equivalence point, maksudnya dia mesti nak kata yang pasal habis guna tu. Okay. Okay, right. Miss, Yes. pH kena letak berapa titik puluhan? Kalau final answer, awak tengok question tu bagi berapa. Selalu kita ikut yang dia, selalunya kita akan keep sampai final lah, the final one, tinggalkan 2 titik perpuluhan. Ni macam lepas titik ada 2 pula macam tu. Okay, Miss. Tapi kalau sepanjang calculation simpan banyak sikit. Okay. Alright. Okay, kita ada masa lagi 10 minit sikit. Saya tengok jap. Ini solubility. Ni bolehlah yang semalam punya. A solution contains 0.175 molar manganese 2 ions. Maksudnya Mn. Sorry, manganese is Mn. Mn2 plus. Okay, lepas tu and 0.182 molar lead 2 ions Pb2 plus. So the KSP for manganese 2 sulfide maksudnya Mn2 plus S2 minus is 1.4 10 to the power of negative 15 and lead to sulfide is 8.0. Lead to sulfide is Pb2 plus Pbs. So write the solubility product expressions for both sulfides. Maksudnya dia bagi 2 sulfide yang berbeza, dia minta awak keluarkan the KSP expression. So in order for you to do the KSP expressions, you must first have apa? Concentration. Concentrations? Nah, expression dulu, expression, bukan value. So, Equations, good. So kita dah tahu compound dia MnS. Dia undergo complete dissociations or partial dissociations? Partial. Partial. Okay, partial sebab dia slightly soluble salt. Lepas tu dia akan pecahkan Mn2 plus aqueous dengan S2 minus aqueous. So from your equations, then you'll get your KSP expressions. KSP hanyalah produk lah, solid tak masuk. So concentrations of Mn2 plus with this S2 minus. Okay, and then sama juga untuk yang lagi satu, we have this PBS. PBS in solid, undergo this, kita akan dapat Pb2 plus aqueous plus S2 minus aqueous. Tak ada state salah tau, tak ada markah. Then you will get this KSP of Pb2 plus and also S2 minus. Okay, habis yang tu je lah soalan tu minta. So 4 markah dah dapat bermana? 1, 2, 3, 4. Calculate the maximum concentrations of sulfide ion. Maximum concentrations of sulfide ion present in the solutions without manganese ion being precipitate. Bila dia kata tak nak ada precipitate, maksudnya dia nak achieve equilibrium. Okay. Macam mana kita nak avoid daripada kita form precipitate? Awak kena dissolve in apa? Saturated solution. Saturated solution is our final, maksudnya final aim. Maksudnya once you dissociate, you have your salt kan? The salt is in solid state, right? Yes. We have learned two types of solvent to be dissolved. One is water kan? Yes. Lagi satu kita mungkin ada common ion. So between these two, awak rasa patut kita dissolve dalam apa? Water. Dalam water lah.
Okay. Tapi dalam kes ni perlu ke kita nak cari nak tengok, nak try guna unstable ke tak? Sebab dia just tanya concentrations of sulfide ion. Kalau kita ikutkan, okay, kalau nak tahu dia ni being precipitate otak, kita akan tengok solubility yang tinggi. Tinggi apa? Dia dah bagi tahu manganis kan? Sorry. Buat untuk manganis je lah. KSP value dah ada belum? Cari S dia je lah. Cari concentrations dia. Faham tak soalan ni? Faham. Dia just kata maksimum. Maksudnya boleh je lah solubility kalau kita cari dari KSP tu buat expression dapatlah itulah maksimum value dia. Kalau dia dapat kurang sekalipun masih boleh ditambah lah salt. Alright, so kita buat macam biasa je lah. So this number tu kita keluarkan dulu KSP tadi. Expression dah ada untuk manganese. So awak masukkan je value. Since dia dah bagi tahu apa ni? Dia dah bagi tahu yang concentrations untuk manganese adalah 0.175. So kita dah ada this value kan? Kita nak cari dia ni. Okay, so masuk je lah 0.175 ada concentrations S2 minus. Okay, yang ni value dia KSP dia berapa? Manganese. Make sure ambil yang betul 1.4 10 to the power of negative 15. So kalau kita nak cari concentrations of S2 minus, awak akan divide by 0.175. Lastly, your concentrations akan jadi 8.0 10 to the power of negative 15 molar. Okay, dari sini awak hanya dapat 2 markah tau. Dari calculations dan juga final answer. Tapi markah dia berapa ni? Markah dia patutnya 3 lah, saya terpotong. Patutnya ni 3 marks. So markah terakhir untuk kali ni punya, dia minta awak buat statement sikit. Statement dia bagi tahu maximum concentrations of sulfide ion present in solution without manganese ion being precipitate is apa. Buat je lah, simple pun tak apa. Maximum concentrations of S2 minus adalah berapa. Bagi tahu statement dia. Mula. Dapatlah satu lagi markah. So habis. Okay kot, hari ni kita dah cover untuk buffer 7.1. Lepas tu kita buat juga untuk titrations. Ni buffer juga. Kita ada titration sikit. Kita ada solubility equilibrium sikit. Kalau awak tengok pun soalan-soalan lepas-lepas tu, define buffer solution. Bagi tahu ada berapa. Explain how pH of buffer solution from weak acid and its conjugate base. Ni sama macam kita buat tadi kan? Betul tak? Yeah. Kita pun tadi weak acid dengan conjugate base kan? Betul. Lepas tu dia cakap apa? Explain how pH. Tapi kali ni dia memang dah cakap macam mana yang buatkan Ka ni increases. So awak just ingat balik lah. Kan kita belajar concentrations of H plus increase. Maksudnya Ka dia pun increase kan? Yes. Ni lepas tu bila kita apply generative law, everything akan jadi the opposite, right? Yes. pH jadi rendah, pKa jadi rendah. Same goes to OH lah. Kalau increase concentrations of OH minus, kalau kita rely on, katalah kita buat Kb, Kb value dia tinggi. Katalah kita nak rely on pH, pH awak akan tinggi ke rendah? Sebab dia ni OH kan. Kalau kita nak ikut dia sama macam atas, dia kena POH. Kalau pH maksudnya tinggi. Awak punya pKa tak boleh lah, dia dari segi pKb lah dia tak sesuai lah. Sebab kalau pKa dia akan bagi semua acid. Kalau dia kata base, dia akan kata semua base. So kalau pKb dia rendah lah. Ikut dia compare dengan siapa. So explanation awak ni pun awak akan tengok dengan awak punya composition, components tu. Okay, yang tu awak try buat. Calculate the pH of buffer solution prepared by adding 5 gram. Ni dapatkan dulu dia punya mole. Lepas tu, yang ni adalah dia punya. Alright, so what is the pH? Guna Henderson-Hasselbalch lah macam biasa. Okay, tengok sikit lagi. Buffer juga. Buffer ni famous soalan buffer. Ni titrations. Okay lah, dah lah kot. Dah 8.9 dah, tengok nak masuk kelas lain.
Alright class, thank you. So nanti saya bagi tahu balik properly bila nak buat outbreak quiz tu. Okay, Miss. Okay, right. Thank you everyone. Assalamualaikum. Thank you, Miss. Thank you. Thank you. Yeah, bye. Thank you, Miss. Yeah. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay, bye. Thank you, Miss. Yep.